saya telah mendapat 2 dos vaksinasi. Tapi, CJ digital vaksinasi lengkap saya tiada dalam aplikasi MySejahtera saya. Apa yang perlu saya buat ya? Hai, apa khabar? Saya Dr. Syahmi daripada bahagian kawalan penyakit Kementerian Kesihatan Malaysia. Bagi anda yang sudah mendapat 2 dos vaksinasi tapi maklumat vaksinasi anda atau sijil vaksinasi digital anda tidak dipaparkan dalam aplikasi MySejahtera anda, anda boleh ikuti cara ini. Buka aplikasi anda dan tekan butang MySejahtera. Seterusnya, pergi ke helpdesk dan tekan mula. Pilih option M. Saya telah divaksin tapi maklumat vaksinasi saya belum dikemas kini di laman vaksin saya. Masukkan maklumat nombor kad pengenalan atau pasport anda yang didaftarkan dalam MySejahtera serta masukkan email anda. Tekan seterusnya. Pilih maklumat dos anda yang ingin dikemas kini. Jika anda mempunyai masalah berkaitan kedua-dua dos anda, pilih option C, dos pertama dan dos kedua, dan tekan seterusnya. Masukkan maklumat berkaitan dos vaksin anda mengikut borang yang dipaparkan. Sila pastikan jenis vaksin, tarikh vaksinasi dan tempat vaksinasi anda adalah betul. Setelah selesai, tekan seterusnya. Jika anda mempunyai kad vaksinasi, anda boleh memanai gambar kad vaksinasi anda di bahagian ini. Tetapi, jika anda tidak mempunyai kad vaksinasi, tidak mengapa. Tekan saja butang hantar. Maklumat aduan anda akan diterima pasukan MySejahtera dan akan diambil tindakan selanjutnya. Jika anda sedang berada di PPD dan baru sahaja menerima suntikan vaksinasi anda, sijil digital vaksinasi anda sepatutnya dipaparkan serta merta. Jika anda dapati maklumat vaksinasi anda masih belum dikemas kini, anda boleh pergi ke kaunter PPD tersebut untuk bantuan dan tindakan selanjutnya. Dapatkan vaksinasi anda. Lindung diri, lindung semua.